kisah kawalan pergerakan PKP bermula 12 Mei 2021 hingga 7 Jun 2021. Anda semua diminta supaya berada di rumah, keluar bila ada keperluan yang penting saja. Utamakan amalan pembelian secara online atau dalam talian. Dan jika perlu keluar, akan pergerakan jangan rentas daerah atau negeri. Amalkan penjaraan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan iaitu kawasan yang sesak, sempit dan bersembang secara dekat. Amalkan pelindungan diri dengan kerap mencuci tangan, memakai pelitup muka dan sentiasa berwaspada. Anda boleh mendaftar vaksinasi melalui aplikasi MySejahtera atau mendaftar terus dalam www.vaksincovid.gov.my/daftar. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Teruskan komitmen budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menahan aset kita, jaga kita.